Setiap kali nak raya, lagu Seloka Hari Raya nyanyian Uji Rashid dan Hal Amir pasti kedengaran di radio Pusat Beli Belah. Bahkan kita sendiri akan dengar berulang-ulang kali di YouTube. Betul tak? Namun, tahukah anda bahawa komposer lagu ni adalah Tan Sri Ahmad Nawab? Bahkan ada lagi beberapa lagu raya terkenal juga komposernya orang yang sama. Guys, cuba teka lagu apa? Semuanya kenal Tan Sri Ahmad Nawab ni sebagai seorang penyanyi, pengubah lagu dan juga pemuzik tersohor negara. Banyak artis terkemuka negara seperti Syaifah Aini, bahkan Sudirman mendapat tempat di hati rakyat kerana hasil ciptaan lagu Ahmad Nawab yang cukup berkualiti. Tapi itulah, selalunya yang terkenal adalah artis. Orang kata yang mencipta lagu tu kadang-kadang kurang disebut. Apa-apa pun, tahulah bahawa Tan Sri Ahmad Nawab ni adalah seorang anak Pulau Pinang yang dilahirkan di Jalan Transfer pada tahun 1932. Maka eloklah kalau nama beliau diabadikan di mana-mana jalan yang ada di Pulau Pinang ni. Inilah antara cara yang baik untuk memastikan nama beliau terus diingati dan yang penting juga merupakan antara cara kita menghargai pegiat seni. Guys, sampai setuju tak? Kalau setuju, share video ni dan main follow sekali.